Okey, kita telah berhubung dengan pihak JA, Jabatan Siasatan Jenayah Komsel Bukit Aman, bahawa kes yang disiasat di Pekanan Nas report hari itu, kita dapati bahawa kes ini telah pun di NFA-kan oleh Timbalan Pendakwa Raya, dan walau bagaimanapun di pihak Bukit Aman mereka masih lagi ada beberapa kes untuk mengambil tindakan terhadap suspek ni lah. So far untuk Johor kita dah dapati bahawa kes ini telah pun diselesaikan di NFA, no further action. Kerana ada beberapa keterangan yang mungkin di pihak pandangan pihak pendakwa raya tak boleh nak meneruskan siasatan itu semua. Okay. Satu saja. Satu saja. Bukan nasib.